Abang, abang pulang je pun ni, bang. Dah nak komen, bang. Ha, bang, pergi beras, bang. Ya, abang beli siam. Abang nak pergi mana ni, bang? Ya, abang, saya nak kena ulit, abang pergi ke rumah, bang. Buat dia habis, bang. Dah, bang, beti, bang. Oh, tak apa, nak komen ni, jangan. Kita dah dekat ke mana, bang, bang. Okey. Oh, apa? Kita ke mana? Ni, bang. Ni. Okey, yuk. Boleh, ya. Boleh, nak. Okey, jumpa lagi ke mana? Ya. Ni, apa bang? Tepi ni nampak industan sikit. Tepi.